Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Aiman Fridaus, moderator pada hari ini bagi forum pendek kita yang bertajuk Pahayatan Etika Komunikasi Harian dalam Kalangan Pelajar. Hari ini, kita bawakan dua panel jemputan kita iaitu Saudara Hakim selaku panel kita yang pertama pelajar yang aktif dalam kerja kumpulan dan juga persatuan. Seterusnya, Saudari Syang, pelajar yang berbangsa India yang berpengalaman dalam suasana belajar pelbagai latar belakang budaya. Sebelum kita mulakan perbincangan pada hari ini, izinkan saya berikan sedikit pengenalan tentang tajuk yang akan kita bincangkan pada hari ini. Dalam era modernisasi ini, komunikasi memainkan peranan yang penting dalam kehidupan pelajar. Seperti kita, bukan hanya sebagai medium penyampaian maklumat tetapi juga sebagai alat pembentukan hubungan sosial dan pembentukan peribadi. Namun begitu, kebergantungan terhadap media sosial dan Komunikasi digital mewujudkan cabaran besar dalam mengamalkan etika komunikasi. Kita makin biasa melihat penggunaan bahasa kasar, sindiran dan kurangnya sensitiviti terhadap orang lain. Hal ini menyebabkan kesan negatif kepada hubungan sesama pelajar, suasana akademik dan juga kesejahteraan emosi. Justeru, forum ini bertujuan untuk kita sama-sama faham apakah cabaran sebenar yang wujud, kesannya dan bagaimana kita boleh mengambil langkah untuk memperkukuhkan etika dalam komunikasi harian. Sebab apa? Supaya suasana kampus lebih harmoni dan juga lebih mantap Untuk mulakan perbincangan ini, saya ingin ajukan terlebih dahulu soalan pertama saya kepada saudara hakim Apakah yang dimaksudkan dengan etika komunikasi dan kenapa ia penting dalam kehidupan harian pelajar hari ini? Silakan Pertama, maksud etika dalam komunikasi Seperti yang kita tahu, etika dalam komunikasi ini merujuk kepada prinsip moral yang membimbing individu untuk berinteraksi dengan cara yang jujur Uh, sopan dan juga bertanggungjawab Konsep ini meliputi empat perkara Yang pertama kejujuran, hormat, tanggungjawab dan juga kepekaan budaya Manakala di dalam konteks Islam pula Etika komunikasi ditentang dengan ajaran seperti menghindari umpatan ejekan dan perkataan kasar uh, seperti ada di dalam surah Al-Hujurat ayat 11 hingga 12 Di era digital, pelajar sendiri perlu lebih berhati-hati Kerana mesej yang disampaikan secara emosional Atau terburu-buru boleh menimbulkan kesan negatif yang meluas. Yang kedua, kita pergi kepada kepentingan etika dalam komunikasi. Seperti yang kita tahu, pengalaman komunikasi beretika amat kritikal dalam, dalam kalangan pelajar. Jadi, kepentingan yang pertama adalah Memindah hubungan sosial yang sihat yang dimana mengelakkan konflik dan salah faham melalui interaksi yang penuh hormat dan empati. Yang kedua, mencerminkan jati diri. Itu cara berkomunikasi menggambarkan kemantangan kita. Yang ketiga, mewujudkan persekitaran Uh, mewujudkan persekitaran pembelajaran kondusif di mana kita kita berinteraksi dengan sopan sama ada dengan pesyarah dan rakan-rakan yang keempat, menghindari kesan negatif iaitu mengurangkan risiko cyberbullying hujan kebencian atau langkah uh, tingkah laku agresif yang kelima, persediaan untuk dunia profesional Yang dimana kita memerlukan kemahiran komunikasi ketika kita berada di luar Untuk uh, mendapatkan Baik, kajari. kita teruskan perbincangan Tadi kita dah dengar tentang konsep dan juga kepentingan etika dalam komunikasi harian Tapi realitinya bukan mudah untuk kita kekalkan komunikasi yang beretika setiap masa Terutama dalam kehidupan pelajar yang serba sibuk dan juga penuh dengan tekanan Jadi soalan saya yang kedua kepada Syang Pada pandangan saudari, apa cabaran utama yang pelajar hadapi dalam mengamalkan etika komunikasi terutama dalam konteks harian seperti di kelas, dalam kumpulan WhatsApp atau semasa tugasan berkumpulan. Silakan. Terima kasih saudara Aiman, moderator kami pada hari ini. Terdapat empat cabaran utama yang dihadapi dalam menghayati etika dalam komunikasi harian dalam kalangan pelajar. Yang pertama adalah kekurangan pendedahan secara formal tentang kepentingan menjaga etika dalam komunikasi harian. Yang kedua, Tekanan emosi dan konflik yang dihadapi oleh pelajar boleh juga mempengaruhi cara mereka bergaul dan berkomunikasi. Yang ketiga, adanya pengaruh budaya digital di mana para pelajar boleh menunjukkan atau memberikan informasi diri mereka dan ini boleh juga mendorong kepada pengabaian etika dan nilai kesopanan ketika berkomunikasi dan juga boleh budaya digital ini boleh juga menyebabkan penyebaran fitnah yang untuk berlaku secara lebih mudah. Dan yang keempat adalah pengaruh rakan sebaya di mana pelajar telah tertekan untuk menyesuaikan diri mereka dalam kelompok atau kroni mereka. Terima kasih atas perkongsian yang jujur dan juga menarik tadi. Sekarang saya ingin berpindah kepada kesan pula. Kita tahu bila etika dalam komunikasi ada positif dan juga negatif. Yang negatif ini apabila etika mula diabaikan hingga banyak perkara boleh terjejas. Bukan sekadar hubungan peribadi tapi juga suasana pembelajaran dan juga kesejahteraan emosi. Jadi untuk Hakim, boleh saudara kongsikan apa kesan atau implikasi yang mungkin etika dalam komunikasi dan adakah ia benar-benar berkesan kepada hubungan sesama rakan atau prestasi akademik? Silakan. Jadi di sini ada beberapa kesan atau implikasi uh, mengenai etika dalam komunikasi. Yang pertama, meningkatkan hubungan sosial. Dapat menjalinkan hubungan yang sihat antara rakan kuliah dan juga pesyarah. Yang kedua, membina keyakinan diri. Iaitu melahirkan pelajar yang lebih yakin untuk menyuarakan pendapat di hadapan ramai. Yang ketiga, risiko konflik. Jadi pelajar uh, yang sering berkata-kata kasar ini dia akan mendatangkan uh, konfliklah di antara pelajar-pelajar sendiri. Yang keempat yang terakhir iaitu kejatuhan reputasi. Apabila pelajar ini uh, sering uh, berkata-kata kasar, jadi dia akan menjatuhkan reputasi pelajar itu sendiri. Jadi berkomunikasi ini akan memberi kesan kepada seorang seperti mana mereka uh, seperti mana mereka sampaikan. Jika apa yang mereka sampaikan itu positif, maka positiflah. Uh, apabila yang mereka sampai so, itu negatif dan akan negatif. Sakan tentang cabaran dan juga kesat. Jadi tibalah masa untuk kita fikir tentang penyelesaiannya pula. Saya nak ajukan soalan ini kepada kedua-dua panel kita pada hari ini. Apakah langkah-langkah yang praktikal dan realistik yang kita sebagai pelajar boleh ambil untuk memperbaiki etika komunikasi kita? Terutama dalam situasi harian yang biasa. Chang boleh mula diikuti oleh akhir. Jadi, bagi mengatasi isu-isu seperti penggunaan bahasa kesat, penghinaan dan kurangnya kepekaan terhadap perasaan orang lain, kita perlulah memberikan pendedahan awal tentang etika komunikasi kepada semua masyarakat. Ini boleh di, uh, boleh diberikan melalui pendidikan formal di peringkat sekolah ataupun program kesedaran awam ataupun menerapkan nilai-nilai murni seperti rasa hormat, kejujuran, empati dan tanggungjawab dan sejak muda lagi. Yang kedua, bagi memastikan kelangsungan hubungan sosial yang sihat dan harmoni, kempen kesedaran secara berterusan adalah penting untuk memperkuatkan amalan komunikasi beretika. Kempen-kempen ini boleh lagi dijalankan melalui iklan layanan masyarakat, program televisyen serta aktiviti komuniti yang melibatkan penyertaan semua peringkat umum. Yang ketiga, kita perlu menggunakan media sosial secara beretika dan kita perlu memberikan perhatian yang serius terhadap penggunaan ini ramai golongan muda lebih cenderung untuk menyuarakan pendapat dan pandangan mereka secara terbuka di platform atas talian. Walaupun ini merupakan perkara yang baik, namun tanpa kawalan dan tanpa kesedaran, medium ini boleh menjadi tempat yang berlakunya komunikasi yang kasar, penuh kebencian dan memecah belahkan masyarakat. Seterusnya, saya berikan kepada saudara hakim. Seterusnya, langkah praktikal yang boleh kita ambil adalah contoh teladan. Peranan individu sebagai contoh teladan dalam komunikasi seharian juga tidak boleh diketepikan kerana setiap individu harus sedar bahawa tutur kata dan cara berinteraksi terhadap orang lain itu memberi kesan kepada orang sekeliling langkah seterusnya adalah mengurus emosi dan tekanan kemahiran mengurus emosi dan tekanan turut menjadi uh, aspek penting dalam memperbaiki cara seseorang itu berkomunikasi komunikasi yang tidak beretika uh, berlaku ketika seseorang itu berada dalam keadaan marah, tertekan uh, atau kecewa. oleh itu masyarakat perlu dididik dengan uh, tentang kepentingan mengawal emosi serta mencari saluran yang sesuai untuk meluahkan perasaan mereka ni tanpa menyakiti orang lain. Langkah yang terakhir pula adalah pengiktirafan. Pengiktirafan terhadap amalan komunikasi yang baik juga boleh menjadi pendorong untuk lebih ramai yang mengamalkannya penghargaan terhadap pekerja yang menunjukkan komunikasi berkesan dan sopan boleh dijadikan contoh kepada orang yang lain. Untuk izinkan saya sebutkan beberapa perkara penting daripada forum kita hari ini. Etika komunikasi harian pelajar bukanlah perkara kecil. Ia membentuk watak kematangan sosial dan memberi kesan besar kepada hubungan sesama pelajar. Sama ada kita berkomunikasi secara bersemuka dalam mesej atau media sosial. Sebab apa? Setiap kata yang kita ucap atau tulis mencerminkan kepribadian kita sendiri ini menunjukkan masih ramai pelajar yang terleka dan juga alpa disebabkan tekanan belajar, pengaruh media sosial dan kurangnya kesedaran menyebabkan etika sering dilupakan. Ada yang bertindak ikut emosi tanpa fikir kesan terhadap orang lain. Sebab itu, penting untuk semua pihak memainkan peranan yang penting termasuklah pensyarah dan juga universiti untuk jadi contoh teladan, beri ruang pembelajaran dan galakkan pelajar faham serta amalkan etika komunikasi secara konsisten. Kesimpulannya yang saya dapat simpulkan di sini, etika komunikasi bukan sekadar pilihan tetapi keperluan untuk apa? Untuk melahirkan pelajar yang bukan sahaja cermelak akademik tetapi juga matang dari segi emosi dan juga hubungan sesama manusia. Alhamdulillah kita dah sampai ke penghujung dan terima kasih kepada panel kita hari ini iaitu Hakim dan juga Syang atas perkongsian yang sangat bermanfaat dan juga menarik. Saya harap forum ini dapat membuka mata kita semua tentang kepentingan etika dalam komunikasi untuk diri kita sendiri dan juga untuk membina suasana kampus yang lebih positif. Sekian sahaja daripada saya Ahmad Firdaus selaku moderator. Terima kasih kepada semua yang mendengar. Assalamualaikum dan selamat maju jaya.